Red. Yellow. Blue. Green. Orange. Purple. White. Pink. Black. Green. Red. Red. Blue. Blue. Yellow. Yellow. Green. Green. Red. Blue. Yellow. Green. Orange. Orange. Purple. Purple. Pink. Pink. Rainbow. Orange. Purple. Pink. Rainbow. Bye-bye. Red. Red. Blue. Blue.
Yellow. Yellow. Orange. Orange. Green. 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 Orange. Yellow. Blue. Red. Purple. Purple. Pink. Pink. Brown. Brown. White. White. Black. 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 White. Brown. Pink. Purple. Bye-bye.